Halo. Bunda, bunda hari. Bunda, hau gua mutu kala zone way. Hau gua mutu kala zone way. Waru sule. Kartuk malu gue. Sarin, sarin. Hah? Lah, kartuk malu gue. Sarin, sarin. Lah, mana? Mau tali mar kere to. Dari baru tahu. Dari baru tahu status. Saya maksudnya bakat saya ni. Bakat saya berwinkiu, bakat lain itu malu sari cah. Balik mat-mat cah. Balik lima ribu balik cah. Eh, sila kau kutiak lah, modelu lah ya. Eh, orang winkis modelu lah ni baca. Nih, lo sana pernah konfirm aru Marian, orang itu kalau foto. Winkis dia kan. Eh, lebih. Maksudnya maksudnya. Nih, maksudnya tahu gak? Oh, zonwe, tahu gak? Di mana zonwe? Oh, tahu gak? Tahu tahu gak? Lain maksudnya. Lain. Nih, usure maksudnya cakap. Sila, winkis lah preparer tu. Nih, usur maksudnya aku zonwe, oh tahu gak? Iyalah, korang ni islah apa ni? Nak korang islah apa ni? Ni bakat boxing lain ni. Besi rumus bakat lah sih saya. Korang husu lah. Maksudnya perbunas mana ni? Zulwe husu saring otak berani kali. Maksud saring berani kali. Oh ni saya berani lah berani jam berani berani. Saya jujur saya ni. Buat jujur saya ni. Ayuh, ayuh. Masa ni, memang lah latihan boxing ni. Masa berani leh, awak lakuin lagi. Leh, bro. Leh, bro. Leh, bukan tak Facebook zaman real leh tu. Tanah yo sepiaras banyak. Tadi kita untuk malpire, satirin deh. Depan puas dia, depan publik puas. Leh, matra tu atas ni. Kalau mui ya. Leh, sana mau tu live ni. Atau live lah tu. Lo sana live ni, live macam tu. Eh, live tu klarifikasi tu. Klarifikasi tu maksudnya tahu gak? Oh tahu gak? Tahu. Kalau masih nak tahu, kau yang tahu. Tapi ada klarifikasi tu sahaja. Maksudnya aku kira kalau orang sibuk dia stay dead. Orang zaman ni prepare dah, harus prepare dah. Laos lah berani naik. Laos bakat bayar boxing. Laos bakat bayar boxing. Serius lah bakat itu serasa dia kalau zaman kalau. Se. Mesti oh lima dua yang dua ni lima dua yang dua ni sahaja. Ayah tu kemana mesti lahir. Kemarin ya rumah kerja kita yang lama-lama nonton nak kono baru live ni televisi lah usai. Oh dah, sekarang hari kamu layar tu na. Aisyah putar, Eric.